Assalamualaikum, nama saya Mia Fizina Bibi Hashim. Saya berasal daripada Melaka. Saya mengambil subjek filem dokumentari. Saya membuat tajuk iaitu Kinabalu 6.0, iaitu saya menceritakan gempa bumi yang berlaku pada tarikh 5 Jun tahun 2015. Yang ada dua pandangan, iaitu daripada ahli saintis, iaitu ahli geologi, dengan maling gunung itu sendiri. Sekian, terima kasih.